GPS ni nilai hijau, kemudian kita akan on engine. Meter dia akan jalan kat sini. Tengok ni dia. Ini dia meter ni. Okay. Engine dah boleh on. Okay. Sekarang ni dia masih lagi merah-merah lagi lah. Kalau macam merah lagi, kita akan preset hydraulic one. Okay, setting. Kemudian dekat ni ada skid, kita akan on skid. Okay, ready. Kemudian kita akan turn pump, pitot in, bagi panas. Okay, nampak ada lane green ni, dia dah green. Kemudian kita akan reset oxygen ni di sini. Tekan. Okay, semua dah clear. Dah tak ada bug dah. So, tengok kat kita ni, bateri dia dah jadi 8.9 sahaja. Okay, 8.9 lah. Okay, kemudian 7.5 kot, lebih kurang. Okay, flat okay. Saya akan slowkan lagi suara. Okey, kita akan tengok dia punya kertas surface dia lah. Okey. First kita akan air brake. Okay, break here. Okay, kemudian flat. Aileron. Okay, kemudian rudder. Okay, kemudian elevator. Okay, kemudian flat balik. Alright. So dah settle semua. Okay, tengok. Okay, dah clear semua. Okay, tutup canopy ya. Okay, dah. Sudah tutup canopy. Kita last check. Kita akan take off lah. Jadi standby. Power. Okay. Brake. Standby.
sampai sampai under 50 knot. Sampai 5 knot, standby. Under knot. Sampai 5 knot. Standby. Standby rotate. And then go up. Green, okay, okay, now, okay. Okay, trim. Dah fly eh. Okay, tu dia airport Langkawi. Speed increase. So kita akan cuba try land. Sebelum tu kita akan tengok dia punya flight dynamic dia. Okay, tengok dari sini. Ni punya G tadi lah. Tarik tadi 3G. Okay, positif 3G. Okay, ini indicator dia. Okay, sekarang kita punya ketinggian 3,750 kaki. Okay, ini sebenarnya ni ROC lah. Climb dia ni apa, horizontal dia. Okay, ini heading. Ini speed saya pada 310 knot lah. 310 knot lebih kurang. So oksigen saya penuh. Okay, minyak saya sini. Temperature sini 700 kot. Alright. Okay, ready. So kita akan try landed lah aircraft ni. Tanpa buang masa. Okay, visual landed ni payah sikit lah eh. Alright. So kita akan rendahkan speed dia. Kita akan bertenang-tenang lah. Okay, go. Kita kembangkan sikit. Stop.